Learn to read for beginners. At. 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 Cat. B. At. B. At. Bat. Brr. At. Brr. At. Rat. At. At. Hat. At. At. Mat. Add. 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 B. Add. B. Add. Bad. S. Add. S. Add. Sad. Mm. Ah. Duh. Mm. Ah. Duh. Mad. Duh. Ah. Duh. Duh. Ah. Duh. Dad. Ah. Duh. Ah. Duh. Bag. Rag. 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 Bag. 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 Ham. Yeah. Yeah. Jam. Can. Ah. Ah. Fan. P. Ah. P. Ah. Pan. V. Ah. V. Ah. Van. App. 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 K. App. K. App. Cap. App. App. Map. T. Ah. P. T. Ah. P. Tap. Ah. P. Ah. P. Map. Ah. B. A. K. B. A. K. Back. P. A. K.
pack. Is it easy?